Sebelum tu jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, kejadian ini menimbulkan pelbagai persoalan tentang keselamatan infrastruktur bawah tanah, faktor geologi Bangkok dan implikasinya kepada pembangunan bandar moden. Sejurus selepas kejadian, pihak berkuasa Bangkok Metropolitan Administration (BMA) bersama polis trafik menutup jalan utama berhampiran lokasi dan mengarahkan pengosongan bangunan berdekatan. Hospital Vajira menutup sementara operasi luar pesakit dan mengalih sebahagian pesakit ke hospital berdekatan sebagai langkah berjaga-jaga. Beberapa stesen polis dan pejabat awam sekitar kawasan juga dipindahkan. 3 buah kenderaan dilaporkan tenggelam ke dalam lubang tersebut, namun setakat laporan terkini tiada kematian mahupun kecederaan serius berlaku. Hasil tindakan pantas, pihak kuasa menutup akses sebelum endapan menjadi lebih besar. Kejadian ini turut menyebabkan gangguan utiliti awam. Paip air dan talian elektrik di kawasan itu pecah menyebabkan bekalan air terputus kepada ribuan pengguna dan gangguan kuasa elektrik setempat. Di media sosial, video lubang benam ini menjadi tular menunjukkan imej dramatik bagaimana jalan raya boleh runtuh dalam beberapa minit akibat kerosakan bawah tanah. Berdasarkan kenyataan rasmi kerajaan, beberapa faktor utama telah dikenal pasti. Faktor pertama ialah pembinaan terowong atau stesen kereta api bawah tanah Pepelai. Kenyataan rasmi menyebut bahawa tanah daripada ruang pembinaan terowong MRT mengalir masuk ke dalam ruang kerja bawah tanah akibat retakan pada sambungan struktur. Apabila ruang kosong terbentuk, permukaan jalan di atasnya menjadi tidak stabil lalu runtuh membentuk sinkhole. Faktor kedua ialah kebocoran paip air bawah tanah yang mempercepatkan hakisan tanah dan mengurangkan kestabilan struktur tanah liat lembut di bawah jalan. Air yang meresap boleh melonggarkan sedimen dan memudahkan berlakunya pergerakan tanah. Faktor ketiga ialah hujan monsun yang berterusan di Bangkok ketika itu, meningkatkan tekanan liang tanah liat sekaligus mempercepatkan aliran tanah ke dalam ruang kosong bawah tanah. Ketiga-tiga faktor ini disebut secara langsung dalam laporan media arus perdana, menjadikannya asas kukuh bagi menjelaskan kejadian tersebut. Walaupun faktor pembinaan bawah tanah, kebocoran paip dan hujan telah dinyatakan secara rasmi, perincian saintifik tentang jenis tanah spesifik di lokasi tersebut, sejauh mana peranan penurunan tanah akibat pengempaman air bawah tanah dan sumbangan relatif setiap faktor masih belum dilaporkan secara lengkap. Panel penyiasatan khas telah dibentuk oleh kerajaan Thailand untuk menjalankan forensic engineering investigation. Laporan akhir dijangka akan mengambil masa kerana perlu melibatkan ujian geoteknik, analisis struktur dan pemodelan komputer. Bangkok dibina di atas dataran rendah delta Sungai Chao Phraya. Tanahnya terdiri daripada lapisan sedimen sungai dan tanah liat aluvial yang terkenal dengan sifat mampat dan kurang stabil apabila dibebani struktur berat. Selama beberapa dekad, pengempaman air bawah tanah untuk kegunaan domestik dan industri telah menyebabkan penurunan tanah sekitar 1 hingga 2 cm setahun di beberapa kawasan. Ini meningkatkan kerentanan terhadap mendapan atau retakan bawah tanah apabila digabungkan dengan kerja pembinaan intensif. Dalam konteks sains geoteknik, fenomena ini menunjukkan bahawa sinkhole bukan semata-mata lubang misteri, tetapi hasil gabungan faktor manusia seperti pembinaan dan utiliti yang bocor, serta faktor semula jadi iaitu hakisan tanah lembut dan hujan. Para jurutera bandar kini menekankan penggunaan teknologi seperti radar penembusan tanah GPR, sistem pemantauan getaran dan sensor tekanan tanah sebagai langkah awal mengesan kelemahan bawah tanah. Fenomena sinkhole di Bangkok menjadi kajian kes penting dalam bidang kejuruteraan awam dan geologi bandar kerana ia menunjukkan kesan urbanisasi pesat terhadap kestabilan tanah, risiko pembinaan bawah tanah di kawasan tanah liat lembut, kepentingan pemantauan utiliti awam bagi mengelakkan kebocoran yang melemahkan tanah serta perlunya pelan kecemasan bagi hospital dan infrastruktur kritikal lain sekiranya mendapat berlaku di tengah bandar. Pengalaman ini boleh menjadi panduan bagi bandar lain di Asia Tenggara termasuk Kuala Lumpur, Jakarta dan Manila yang turut membangunkan rangkaian pengangkutan bawah tanah dan persekitaran geologi yang sama. Kerajaan Thailand telah mengarahkan penyiasatan menyeluruh oleh BMA serta MRTA iaitu Mass Rapid Transit Authority dan pakar geoteknik bebas, audit keselamatan terhadap projek pembinaan bawah tanah yang sedang berjalan, pemantauan struktur tanah di seluruh laluan Pepelai dan kawasan berisiko, serta pemulihan utiliti awam secara berperingkat supaya bekalan air dan elektrik kembali normal. Langkah-langkah ini bertujuan memastikan kejadian
seumpama ini tidak berulang serta memulihkan keyakinan orang ramai terhadap projek infrastruktur mega. Dalam ilmu kejuruteraan geoteknik, sinkhole berlaku kerana keseimbangan tegasan tanah terganggu. Apabila tanah di bawah permukaan dihakis atau dialihkan, ia meninggalkan rongga kosong. Beban di atasnya sama ada jalan raya, kenderaan atau bangunan menyebabkan atap rongga runtuh, menghasilkan lubang besar di permukaan. Air adalah pemangkin utama kerana ia melonggarkan ikatan antara zarah tanah dan meningkatkan tekanan liang, manakala pembinaan bawah tanah menyediakan ruang kosong baharu yang boleh mengalirkan tanah lembut. Bangkok sebagai sebuah bandaraya delta mempunyai tanah liat yang tebal sehingga 15 meter sebelum mencapai lapisan pasir. Keadaan ini menjadikannya sukar untuk menahan penggalian bawah tanah tanpa sistem sokongan yang rapi. Sebarang kebocoran kecil boleh menjadi pintu masuk air dan tanah, menghasilkan piping dan mendapan secara progresif. Sinkhole seperti ini pernah berlaku di mana lain, di mana pembinaan terowong bawah tanah atau kebocoran utility menjadi pencetus utama. Kajian kes luar negara menunjukkan bahawa penggunaan teknologi micro-tunneling, soil freezing dan grouting bertekanan tinggi dapat mengurangkan risiko mendapan besar. Insiden Bangkok kini membuka peluang bagi pakar antarabangsa menilai keberkesanan langkah keselamatan MRT di Asia Tenggara. Apa pendapat anda? Berikan komen, share, like dan subscribe. Astrolab signing off from space.